Hi, welcome to Drive Channel. Hari ini saya dekat Eco Garden Setia Alam. Kita nak discuss sikit pasal kereta Inspira ni. Dengan cerita brother nak convert kereta ni jadi Lancer. Okay, kita panggil brother ni untuk explain kan. Brother David, sila kan. Okay, hi. So hari ni, kat depan ni ialah Inspira. Inspira bukan Lancer eh. Dengan kita nak convert. Akan datang. Boleh kenalkan diri dulu sikit tak? Boleh. Okay. Okay, nama saya Abi. Okay, sekarang nama ni, sebenar ke bukan nama sebenar? Nama betul. Okay. Betul eh. So sekarang menetap di Setia Alam. Kerja. Okay, kereta ni pun actually dalam 2 bulan lah. 2 bulan lebih. Baru angkat je. Boleh explain kenapa minat dengan kereta ni? Okay. Dia sebenarnya ni dah lama minat. Sekarang baru, bukan nak kata capai lah impian tu, sebab impian tu nak pakai Evo 10. Oh, Evo 10. Tapi harganya belum mampu milik eh. So kita angkat lah yang seakan-akan rupa dia. Apa yang dah suka dengan kereta ni? Boleh explain lah apa yang sekarang ni kereta ni. Enjin full standard. Okay. So, sekarang kita slow-slow buat lah. So ni nak ambil half cut ke nak tukar satu-satu? Kita tengok pada bajet dulu nanti akan datang. Masih dalam apa ni? Fikir lagi lah. Nak masuk enjin Lancer ke? Enjin ke tu macam mana? Kalau ikutkan dalam masa panjang tu kita nak masuk di botan lah. Kalau boleh. Kalau ada rezeki kita masuk lah. Okay, angin pun cuma-cuma bahasa. Rambut demang terbang ni. Saya nak tanya lah Bro Abid eh. Anggaran kos tu untuk convert fully Lancer tu agak-agak masuk important berapa untuk kereta ni? Yes, setakat ni lah. Saya pun jadi dalam masih dikit-dikit harga lah. Yang banyak bikinnya yang boleh kita tengok tu, kalau complete, kalau tak masuk, maksudnya tak masuk return apa ni, dalaman lah. Just macam enjin, gearbox semua boleh cecah RM30,000 lah. So Evo 10 lah. Kalau just enjin macam tu terbukis, mungkin dalam RM20,000 tu okay. Kurang betul lah. Jom tuan soalan yang seterusnya. Apa beza Lancer dengan Evo 10? Sebab ada orang beli Inspira dia nak convert pergi Lancer, ada orang beli Inspira dia jadi ke Evo 10. Apa beza antara dua ni? Mana yang orang kata nampak lagi garang lah? Dia sebenarnya pada awalnya, before saya beli kereta ni pun ada keliru tau. Okay. Dia sebenarnya Inspira dengan Lancer, boleh cakap 99% maybe ada sikit je yang beza. Sebab dia punya enjin semua sama. Cuma satu buat dekat Japan, satu buat kat Malaysia lah. Dia punya enjin 2.0 4B11 sama. Cuma kalau satu lagi Evo. Maksudnya first korang tengok Inspira, second Lancer, so dua ni hampir sama je. So yang ketiga ni yang biasa orang akan convert ni, pergi kat Evo 10. Sebab Evo 10 ni banyak lah, dia punya body kit lain, dalaman lain, enjin dia turbo. Kalau macam Inspira Lancer biasa, dia just NA lah, 2.0. Tapi kalau macam kereta ni 1.8 sebab saya save manual lah. Untuk body kit kereta ni sekarang, ni dah tukar ke body kit asal? Okay, ni sebenarnya kalau tengok ni banyak juga dah tukar ni sebenarnya. Kita tengok depan, contohnya saya dah ambil half cut lah. Ambil bumper skut depan dengan fender, ambil daripada Evo 10. So kalau nampak dia punya tepi ni, depan ni macam white sikit lah. Dia terkeluar sikit. Okay. Kalau Inspira, korang tengok dekat atas jalan raya tu boleh nampak lah body asal Inspira. So time beli pun macam tu lah dia punya rupa dia. Ni dah tukar ni semua. Lepas tu pergi kat side skirt pun, saya dah masuk Evo 10 ni. Tapi ni macam copy lah. Ni tepi ke belakang bukan ori Evo 10 sebab kita ambil spek yang boleh masuk Inspira lah. Kalau Evo 10 dia lebar buat ori, so harga dia boleh tahan juga tu. So sekarang ni yang dah half cut ambil depan je, belakang belum. Okay, thank you Bro Abid atas perkongsian tentang kereta Bro Abid. So Bro Abid nak sarankan dekat budak-budak muda yang tak ada duit ataupun tak mampu nak beli Evo 10, boleh Inspira macam ni untuk convert tu kan. Ikut bajet kita lah. Sebab biasalah main kereta ni memang kita akan teracut sikit-sikit, tapi kita buat mana ikut kita punya mampu lah. Slow-slow, mana yang rasa nak buat lu, buat lu. Senang cerita,
buat planning lah, buat planning. Baru sedap sikit nampak first buat apa, second buat apa, sampai siap. Maknanya racun itu benar. Ya, yeah, racun itu benar. Racun betul. Itu benar. Okay. Sekejap lagi kita akan try sikit lah kat highway lah. Kita try dengan kereta FD2R. FD2R tu ingat ni standard lah, standard lah. Tak apa, kita bukan nak okay. Gemba, kita just nak enjoy cheat okay. Dia boleh, boleh, boleh. FD2R. Bro Abi. Okay, thank you. Alright. Right, jumpa lagi. Terima kasih juga. Ah. Alright, sama-sama. Untuk episode ni kita bersama Bro Abi. Okay semua. Don't forget to like, subscribe and share Drive Channel. Thank you guys.